Tiba masanya untuk rombongan-rombongan Ijtima Ilmu pulang ke tempat masing-masing. Jam lebih kurang 12.40 minit tengah hari. So, bas yang bertamu pulang hari ini rombongan daripada Banting, AMZ, dua buah bas. Terima kasih support kita hari ni, beli kicin, beli rotate holder dan sebagainya. Siap jadi promoter lagi. Terima kasih. So, dia tunggu lagi sebiji. Semuanya ada dua buah bas daripada AMZ. AMZ Banting. Terima kasih. Mau kita berjumpa lagi. AMZ. Yang kedua, BMF 7237 daripada AMZ juga. Rombongan daripada Banting. Terima kasih. Semoga selamat sampai ke destinasi.